Ustaz Fahrul bin Muhammad Joy. Assalamualaikum Ustaz. Waalaikumsalam warahmatullahi taala wabarakatuh. Selamat kembali Ustaz. Terima kasih Siti pun. Assalamualaikum Selamat untuk tugas insyaAllah. <laughs> Alhamdulillah. <laughs> Okey hari ini kita nak simbang tentang satu tajuk yang bila saya tanya Ustaz tadi Ustaz tajuk apa hari ini? Indah sangat ya. Iaitu tentang berkongsi bahagia. Tapi bila sebut perkataan berkongsi ni Ustaz, tak ramai orang boleh kongsi. Yeah. Ya, jangan cakap kongsi Ustaz. Dia mungkin setengah daripada kita, bila melihat orang lain bahagia pun dah rasa iri hati. Dengki semacam yeah. tu. Yeah, yeah. Jadi apatah lagi nak berkongsi. Jadi yeah. sisi mana yang Ustaz nak bawakan? Silakan. <laughs> Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Alhamdulillah. Ya. Alhamdulillahilladzi alhamdulillah hadana li hadza wama kunna linahtadiya laula an hadanallah. Wassalatu wassalamu ala rasulillah وعلى آله وصحبه ومن والاه رب اسره صدري وسر أمري واهل الْأُقْدَةَ من لساني يفقهوا قولي سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم yang uh, saya hormati lagi saya mulikan, uh, Siti Rohani seterusnya pass. kepada yang diraikan yang didoakan senantiasa para pendengar radio Aikim ibu-ibu bapa-bapa tuan-tuan puan-puan adik-adik anak-anak yang dikasihi sekalian mm. Alhamdulillah syukur kepada Allah Subhanahu Wa Taala kerana dengan izin serta limpah kurnianya, hidayah dan taufiknya, Allah Subhanahu Wa Ta'ala terus mendorong hati kita yeah. untuk berada di dalam ruang ilmu dalam segmen Islam itu indah pada pagi ini. Mudah-mudahan Allah Subhanahu Wa Taala akan beri kebaikan yang banyak. Amin. lebih daripada apa yang kita jangkakan. Amin. Kerana Allah sesungguhnya maha kaya dan maha kasih. Mahu dan mampu membalas lebih daripada kadar amalan yang dibuat oleh hambanya. nya Dan apabila kita menyebut tentang ilmu, kita perlu berinteraksi dan juga orang kata ber, bereaksi ataupun memberi uh, tindak balas kepada ilmu uh, menjadi orang yang Salah seorang daripada empat golongan ini yeah. Yeah. Uh, Yang pertama Kita menjadi orang yang paling atas lah, Yang paling mengajar mm. yeah. Mengajar ataupun orang yang memberi ilmu Yang kedua Kita menjadi orang yang belajar Iaitu kita mendengar Mencatat Dan juga uh, Orang kata uh, Bersoal jawab Untuk memahami ilmu itu mm. Kalau kita tak mampu menjadi orang yang mengajar, orang yang belajar, jadilah orang yang ketiga. Ha? Iaitu orang yang mendengar saja. Eh? Tak bawa catatan apa-apa pun, uh -huh. ha? tak bawa apa-apa pun tetapi mendengar. Ha? Iaitu membuka telinga dan insyaAllah membuka hati kita untuk mendengar ilmu-ilmu uh, yang datang kepada kita. Ataupun kita jadi paling kurang jadi orang yang keempat. Eh? Orang kepada yang cinta kepada ilmu saya. Cinta kepada pengajar Cinta kepada pelajar Cinta kepada orang yang berdengar Cinta kepada suasana-suasana suasana Yang membawa kepada ilmu Jangan kita jadi orang yang ke kelima uh. ya. Jadi insyaAllah pada pagi ini Dengan hadirnya kita dalam ruang Segmen Islam itu indah Kita termasuklah daripada empat golongan tadi InsyaAllah Mudah mudah-mudahan Mudah Ilmu itu adalah mentari bagi uh, hati kita ya. Tanpa ilmu hati kita akan jadi gelap jadi bila hati kita gelap-gelaplah kehidupan kita, ya, yeah. yeah. karena uh, menjadi jana kuasa ataupun kuasa yang mengawal kehidupan kita ialah hati kita dan hati itu mempunyai cahaya dan cahaya itu datang daripada ilmu. Pada pagi ini seperti mana yang telah diwar-warkan oleh uh, Siti tadi, kita akan bincang tentang tajuk berkongsi bahagia. Yeah. Subhanallah saya baru ni terkesan sangat dengan satu khutbah Jumaat, ya, yeah, uh -huh. yang uh, dalam tajuk yang sama, ya, okay. yeah, yang disampaikan secara sederhana. Uh, secara Orang kata Santai Oleh seorang ustaz Namanya Ustaz Zul uh, Di tempat saya lah uh, Tajuknya Berkongsi bahagia uh. Jadi saya rasa Tajuk ini Saya minta izin uh, Padanya Untuk disampaikan Untuk mudah-mudahan Menjadi manfaat Ramai orang yeah. Kerana yang mendengar Khutbah tu mungkin sikit Tetapi yang mendengar radio ni Lebih banyak Jadi uh. anggap je Saya ini Sebagai satu platform Untuk menyampaikan saja uh. Apa yang telah saya dapat eh. Saya bukan Memberi Tetapi saya hanya menjadi landasan untuk orang lain menerima daripada apa yang saya terima insyaallah uh, saya mulakan apa uh, segmen kita pada pagi ini dengan uh, menceritakan empat kisah empat kisah benar yang datang daripada hadis Rasulullah sallallahu uh, alaihi wasallam kisah yang pertama yang berlaku kepada seorang Ummahatul mukminin iaitu isteri kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam iaitu ummu uh, habibah yang namanya Ramlah binti Abu Sufyan eh ya. uh... Ummu Habibah ni isteri kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan Siti dapat bayangkan bagaimana menjadi uh, isteri kepada seorang yang sangat mulia akhlaknya, yeah. sangat lembut peribadinya, mm -hmm. subhanallah sangat tinggi uh, apa ni uh, akhlak dan kepribadiannya ya. Yeah. Jadi rasa bahagia sungguh Ummu Habibah ni yeah. apabila bersama dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. dia rasa bahagia menjadi isteri Rasulullah sallallahu alaihi wasallam lantas pada satu ketika uh, apabila dia bertemu dengan Rasulullah ...dia bagi satu cadangan kepada Rasulullah. Ya Rasulullah aku sangat bahagia menjadi isterimu. Uh, sudikah engkau untuk menikahi adikku ya untuk uh, hmm. dijadikan isteri kepadamu kerana aku bahagia dan aku ingin berkongsi bahagia dengan adikku iaitu ya adikku yang paling aku sayangi tapi uh, tawaran yang diberikan oleh ummu habibah kepada rasulullah tu ditolak kerana syariat tidak membenarkan uh, dua adik-beradik kahwin pada satu masa ya dengan dengan, dengan seseorang lagi. Ya, dengan lelaki jadi rasulullah sallallahu alaihi wasallam tolak lantas dia menawarkan satu orang lagi ya hmm. uh, kata, boleh tak uh, uh, saya sayang kepada dia dan saya inginkan kebahagiaan yang saya rasakan bersama mu ni dikongsi dengan seorang lagi uh, Rasulullah juga menolak kerana uh, pening uh, wanita yang ditawarkan itu wanita yang uh, saudara, uh, anak saudara ataupun saudara susuan kepada hmm. rasulullah wasallam. Walaupun hadis ini uh, dikategorikan dimasukkan dalam uh, hadanah ataupun hak penjagaan anak dan susuan, uh -huh. tetapi kisahnya kita ambil ibrah ya bagaimana yeah. uh, rela berkongsi uh, subhanallah kebahagiaan. Memang kalau cinta tu suci, uh, contoh cinta yang paling suci yang tidak ada tandingi ialah cinta ibu kepada anaknya. Ya. Eh. Macam mana kalau seorang ibu kalau dia makan sedap apa yang dia ingat dia ingat anak dia ya apa saja pengalaman-pengalaman yang menyeronokkan hmm. uh, yang menggembirakan dia akan segera teringat anaknya anak tu yang datang pertama dalam dalam hatinya begitu yeah. juga seorang isteri dia akan teringat suaminya ya begitu jadi itu menunjukkan bahawa pada diri ummu habibah ada satu sifat iaitu ingin berkongsi kebahagiaan hmm. dengan orang lain Sahil. itu itu cerita yang pertama Menarik. cerita yang kedua ialah cerita ketika Rasulullah SAW sedang gering ataupun sedang sakit ya eh, tenat ya eh. Rasulullah SAW ni seorang suami yang begitu menjaga kebajikan dan juga hati isteri-isterinya. Hmm. Isteri Rasulullah ramai ya. Eh? Ada, kata sembilan, ada kata 9, ada kata 10 dan sebagainya. Di saat gering itu pun Rasulullah tak larat pun Rasulullah masih ya, minta diusung untuk menjaga giliran isteri-isteri itu ya. Lepas isteri yang pertama aa, di, kemudian tak larat kan ya, bawa kepada isteri yang kedua ya. Aa, begitu Rasulullah walaupun di saat sakitnya ya tetapi tetap aa, menjaga keadilan ya dan juga aa, menjaga hati dan kasih sayang isteri-isteri yang lain ya Saya dengan menjaga giliran yang tepat. Namun isteri-isteri oleh kerana mereka dah lama dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mereka dapat merasakan bahawa Rasulullah lebih gembira ketika duduk di rumah Aisyah. ya uh, isteri-isteri yang lain tu dia tahu. Uh, mereka tahu bahawa kalau Rasulullah duduk di rumah Aisyah, Rasulullah akan gembira. Hmm. Lalu mereka bermesyuarat. Bermesyuarat isteri-isteri isteri ini Untuk uh, memberi giliran mereka Tak payah Rasulullah diusung-usung Dan keadaan ha. sakit itu Biarlah duduk rumah Aisyah uh, dalam ya. sakit. Dan akhirnya Rasulullah wafat juga Di rumah Aisyah eh. Begitu Jadi di sana kita lihat Bagaimana isteri-isteri uh, isteri Rasulullah Umatul Mukminin ini uh, Bermesyuarat untuk memberi kegembiraan kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan mereka gembira kalau Rasulullah sallallahu alaihi wasallam gembira jadi ini kita lihat Suatu yang sangat sangat kita rasa kalau kita fikirkan dengan hati kita yang kotor di akhir zaman ini mana mungkin begitu mana mungkin begitu banyak orang lagi mana mungkin subhanallah rupa-rupanya begini kita nak tahu hati kita ni berjerbu atau tidak ya ha, ataupun hati kita ni bersih atau tidak kita bila kita Gembira dengan kegembiraan orang lain itu tandanya hati kita bersih. Hmm. Tapi kalau kita tidak gembira dengan kegembiraan orang lain, artinya kita berduka cita, kita marah dengan kegembiraan orang lain, maka waktu itu ada masalah pada hati kita. Yeah. Apatah lagi kita nak memberi kegembiraan, berkongsi kegembiraan hmm. pun mung tidak Jauh mungkin sekali. ya. Aa, jadi ini telah uh, dibuktikan oleh isteri-isteri Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bagaimana mereka berkongsi untuk memberi kegembiraan kepada Rasulullah dan merasa merasakan kegembiraan Siti Aisyah yang menjaga Rasulullah sallallahu alaihi wasallam itu kegembiraan mereka juga. Hmm. Ha, ini kata berkongsi kegembiraan iaitu berkongsi Kebahagiaan ya, baik. Yang ketiga, yang ketiga ini cerita uh, biasa orang marhain Ya biasa uh, satu ketika seorang ibu uh, datang dua dengan dua orang anaknya. Hmm. Uh, pada ketika itu ibu dan anak-anaknya Madinah waktu itu dalam keadaan yang orang kata uh, ke musim begitu kering ya. makanan begitu kurang hmm. mereka berjumpa dengan ummatul mukminin uh, siti aisyah radhiyallahu anha ya. Yeah? datang ke rumah siti aisyah minta makanan ya. Yeah? subhanallah isteri rasulullah juga sedang mengalami keadaan yang sama uh -huh. ya. Yeah? cuma ada tiga biji kurma aja dalam rumah rasulullah jadi siti aisyah ni dia ambil tiga biji kurma untuk berdepan dengan seorang ibu dan dua orang anak ni dia bagilah seorang-seorang satu tapi anak Subhanallah ya hmm. mana boleh sempat fikir lagi boleh nampak makanan terus makan hmm. kejap lagi dah habis dah <laughs> uh, anak yang pertama makan habis anak yang kedua sedangkan masih ada sebiji kurma di tangan ibu jadi ibu tadi bagaimana melihat melihat kurma tu habis pa, dimakan oleh kedua anaknya dia belah dua kurma tu hmm. dia bagi anak yang pertama dia bagi anak kedua tanpa dia sendiri makan keadaan itu menyebabkan uh, Siti Aisyah menangis. Hmm. Oh tengok kasih sayang ibu ya. Uh, yang begitu sanggup mengorbankan uh, kebahagiaannya untuk kedua orang anaknya. Lantas uh, apabila peristiwa itu diceritakan kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, betapa kasih dan cinta serta sayang ibu kepada anak-anaknya, Rasulullah kata Allah Subhanahu Wa Taala lebih sayang kepada hamba-Nya 70 kali lebih daripada ibu yang rela berkongsi kurma tadi ya. Cuba bayangkan. Sebab itu uh, jangan fikirlah dosa kita banyak mana ya. Jangan fikirlah kesalahan kita dengan Allah banyak mana. Tetapi Kepengampunan Kepengamp Allah lebih luas daripada hmm. itu ya. Jadi uh, kita hmm. datanglah kepada Allah dan insya-Allah kalau kita lihat tadi pada ibu cinta kembali kepada mesej kita, ibu tadi rela berkongsi bahagia dengan anak-anaknya. Subhanallah. Rupa-rupanya dalam cerita ni walaupun pendek, dalam hadis ni pendek hmm. sekali ya. Hmm. Rupa-rupanya berkongsi ni bukan soal banyak. Uh, ada orang kata Saya ada banyak dulu Saya boleh berkongsi uh, Kalau cukup-cukup untuk saya saja Macam mana kita nak kongsi uh, uh, yeah. uh, Jadi itu salah uh, Berkongsi ini Bukan pada kuantiti Harta yang kita ada Bukan beras, uh, berdasarkan kepada Kuantiti benda yang kita ada Tetapi Berdasarkan kualiti hati yang kita ada yeah. Kalau hati kita uh, Tinggi mm. uh, Bersih dan sebagainya Sedikit kita masih lagi berkongsi Betul. Tetapi kalau hati kita tak bersih Banyak pun Kita tidak boleh bagi Ataupun kita tidak berkongsi jadi Betul. berkongsi ni bukan soal kuantiti harta tetapi soal kualiti jiwa kita baik yang ketiga cerita yang ketiga uh -huh. cerita ni banyak version eh, tetapi kita ambil uh, satu cerita uh, yang datang daripada hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sendiri Salam. <coughs> bagaimana seorang lelaki dia berjalan di tengah padang pasir yang yang begitu kering yang begitu panas ya eh. kemudian uh, dia rasa dahaga sangat dia pun mencari air bila bila dia mencair dia nampak satu uh, telaga ataupun perigi uh, yang airnya sudah sayup ke bawah dah kering tapi ada lagi ke bawah maka dia pun terjun ya eh? ataupun dia uh, turunlah ke dalam uh, perigi itu dan mengambil air dan minum dia minum dalam perigi itu eh kemudian dia naik ke atas bila dia naik ke atas dia nampak seekor anjing hmm. sedang uh, kehausan M -m maka Lelaki itu dalam hadis dia berkata, dalam hati dia berkata, seperti mana aku merasa haus dan terlalu dahaga tadi, tentulah anjing ini juga begitu haus dan dahaga. Maka dia turun sekali lagi uh, ke dalam telaga dan pergi itu, uh -huh. dia cedok uh, air itu dengan kasutnya, dia naik dan dia bagi minum anjing itu. eh Hadis ini diriwayatkan oleh Abu Hurairah. Ya. Eh. Kemudian Rasulullah SAW menyambung dengan cerita ini. Rasulullah kata Allah Subhanahu Wa Taala mengampunkan dosa lelaki itu kerana kebaikannya dan memasukkannya ke dalam syurga. Jadi cuba cuba kita lihat orang yang begitu halus hatinya, begitu tinggi budinya, bukan saja rela berkongsi dengan bahagia dengan manusia, tapi dengan binatang sekalipun, yeah. ya, begitu halus dia merasai kesusahan uh, ataupun kedahagaan yang dialami oleh anjing itu seperti mana yang dia pernah dahaga, ya? yeah. jadi begitulah Rupa rupanya kita ni. Kita, kita tak rela kita tak tega untuk berkongsi kalau kita tidak dapat menjiwai dan merasai kesusahan orang lain. Betul aa, jadi kalau kita aa, orang kata buta hati kita, misalnya kata keras hati kita dah ya, kita tak dapat rasa kesusahan orang lain, mana mungkin kita berkongsi. Jadi orang yang berkongsi ni orang yang ada sifat orang kata bukan saja simpati tapi empathy. Bukan saja memahami tetapi merasai kesusahan orang lain. Isyak. Insyaallah uh, daripada kisah uh, uh, daripada uh, tiga ataupun empat kisah ini eh, kita lihat uh, bagaimana Rasulullah Sallallahu eh, uh, Sallam ya menganjurkan supaya kita berkongsi yeah. dalam kehidupan kita Subhanallah Allah dan Rasulnya sangat suka kepada orang yang berkongsi uh, dalam kehidupannya uh, mungkin uh, kita kata apa yang kita nak kongsikan Subhanallah saya dah katakan tadi uh, kalau kita sudah ada tujuan kita ada kemahuan, dunia akan menjadikan jalan kepada orang yang mempunyai tujuan. Eh? Kalau kita nak berkongsi, kita akan lihat ada saja benda yang kita nak kongsi. Mm. Sama ada kita berkongsi masa, sama ada kita berkongsi tenaga, sama ada kita berkongsi harta, ataupun kita berkongsi cerita. Cerita-cerita eh? mm. yang kita bawa kepada uh, orang lain, yang dengan cerita itu orang buat orang tersenyum, yeah. ataupun orang senang dengan kita. Eh? Yeah. InsyaAllah. Baik, cuba kita lihat dalam tradisi Salafus Saleh, tradisi Tradisi Salafus Salih ni, orang kata uh, budaya hidup mereka, lifestyle uh, tradisi Salafus Salih hmm. uh, orang-orang Salafus Salih ni kalau kita kata tiga kurun Nasrul Rasulullah Wah khairun nas karni samalazi yalunnahum yalun yal, yalunnahum uh, Rasulullah kata sebab baik kurunku ialah kurun uh, manusia ialah di kurunku kemudian kurun selepasnya kurun selepasnya uh, sahabat tabiin dan tabi tabiin subhanallah waktu itu budaya berkongsi ini uh, begitu merata begitu meluas hmm. ya orang berebut-rebut untuk uh, uh, membela ataupun untuk berkongsi kegembiraan mereka dalam soal makan uh, Siti ya okay. kalau kita tengok kata-kata berkongsi uh, makanan ini uh, kita kata kalau kita lihat dengan uh, uh, pemikiran kita semata-mata kita kajikan fikiran kita ialah kalau kita nak kongsi ni makanan yang banyak tetapi subhanallah ada sesuatu yang Uh, dalam bahasa orang putih ini kata... Intangible. Satu yang tidak ketara. Pada makanan... Bukan letak pada banyak ataupun sikit. Mm. Tetapi pada barakah atau tidak. Yeah. Yeah. Makanan yang barakah kata Rasulullah SAW... Makanan yang ada dua. Mm. Satu sifatnya... Apabila kita nak makan... Kita menyebut nama Allah. Yang kedua makanan yang dikongsi. Barakah. Mm. Sehingga Rasulullah kata... Satu makanan ya uh, makanan yang cukup untuk seorang boleh dimakan oleh dua orang. Hmm. Dua orang boleh dimakan oleh empat orang. Empat orang boleh dimakan oleh lapan orang. Begitu gandaannya dan hmm. sebagainya. Subhanallah. Rupa-rupanya Islam ini adalah uh, tabiat Islam ialah berkongsi ataupun berjemaah. Sebab itu kalau hidup kita ni uh, Islam adalah dinul fitrah. Dinul fitrah itu dinul yang apa ni agama yang berjemaah, agama yang berkongsi. Jadi kalau kita tak mau berkongsi kita buat apa kita melawan islam kita melawan fitrah kita yeah. tidak ada saadah tidak ada kebahagiaan tidak ada ketenangan orang yang melawan fitrahnya jadi orang nak hidup sendiri-sendiri gitu -sendiri, ya eh? mm. orang yang orang kata nafsi-nafsi ni insyaallah mereka tidak akan dapat kebahagiaan bukan saja dalam makanan bahkan dalam ibadah begitu juga sebab itu pernah saya tulis dalam satu entry uh, Facebook uh, yang mana saya ingin berkongsi daripada kata-kata ulama dan sebagainya saya rumuskan dalam bahasa yang biasa kalau kita berdoa jangan berdoa untuk kita saja hmm. berdoalah untuk orang lain kerana syurga itu luas Yeah? kalau kita berdoa jangan doa untuk kita saja. Yeah, nah. Sebab itu kalau kita baca lafaz-lafaz doa yang diajar kepada anak-anak kita di tadika Siti ya. Yeah? Mm -hmm. uh, para pendengar semua ya. Yeah? Selalunya dia menggunakan ganti nama ramai. Allahumma barik lana. Mm. Ya yeah, begitu ya. Yeah? Uh, rabbana atina yeah? dan sebagainya. Semua uh, bukan singular tapi ...plural. ya yeah. itu menunjukkan bahawa uh, dalam berdoa pun kita hendaklah berkongsi mm. ya yeah. begitu juga dalam ibadah kita kepada Allah Subhanahuwataala solat sendirian satu pahala solat berjemaah 27 kali mm. ganda apa saja yang kita buat secara bersama lebih ganjaran jadi artinya Pertama, kita belajar daripada kisah tadi, Allah dan Rasulnya suka kepada orang yang rela dan suka berkongsi. Yang kedua, dengan berkongsi bahagia, kita tidak akan mengurangkan bahagia itu. Mm -hmm. Bahkan akan menambah bahagia itu. Kalaulah kita kata bahagia ini akan berkurang apabila kita berkongsi, silap sekali kan. Mm. Kerana bahagia itu bukan berbentuk maddiah madia artinya bentuk kebendaan ya betul kalau dia berbentuk material kalau kita boleh kita kata satu kilo eh ataupun kita hmm. kirakan dalam bentuk RM sepuluh -huh. dikongsi uh, mesti kuranglah ataupun satu kilo misal kata di dikongsi mesti dapat uh, apa ni kuranglah eh. kalau di makin banyak kita kongsi kalau satu kilo tu jadi makin kuranglah dapat hmm. tetapi subhanallah ya yang dikatakan bahagia itu ialah soal hati uh, hati adalah daerah maknawi hmm. daerah maknawi artinya tidak ada sempadan tidak ada uh, batas yang tidak ada orang kata kalau dalam bahasa inggrisnya tidak ada limitation uh, uh, time and space tidak ada limit masa dan juga ruang. Yeah. Jadi rupanya bahagia ini soal hati. Yang mana semakin kita berikan bahagia itu, semakin banyak bahagia itu akan kita dapat. Contohnya mm. uh, uh, selalu diungkapkan oleh orang yang bijaksana dengan menyalakan lilin orang lain uh -huh. tidak akan mengurangkan cahaya lilin kita, tapi yeah. kita akan dapat lebih banyak cahaya, kan? Uh, begitu. Jadi Subhanallah. Kenapa kita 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 lokik ataupun bakhil sangat ha, untuk berkudi yeah. itu yang kedua <laughs> yang ketiga saya teringat ungkapan yang mengatakan kita tidak akan bahagia selagi orang di sekeliling kita tidak bahagia ha, jadi siapa orang di keliling siti Hmm. Siapa orang di saya? Siapa orang di keliling uh, para pendengar saat ini? Sama ada anak-anak kita, sama ada rakan teman kita, sama ada rakan sekerja kita. Subhanallah, kalau kita kata aku bahagia hmm. sedangkan orang di keliling kita tidak bahagia, itu sebenarnya bukan bahagia. Hmm. Bahagia itu ialah apabila orang di sekeliling kita juga bahagia bersama kita. Sebab itu Bahagia itu mesti dicapai secara bersama, ya. Itu saya katakan. Jadi ingat kata-kata ni, ya. Eh? Kalau kita rasa, oh, aku happy sekarang, cuba tengok di sekeliling kita. Apakah orang di tepi kita happy? Kalau orang kata di tepi kita tidak happy, ataupun tidak bahagia, ataupun tidak gembira, artinya kegembiraan kita itu bukan kegembiraan yang sejati dan hakiki. Itu saya yang kedua. Yang itu yang ke ketiga, yang keempat tidak ada kebahagiaan di atas penderitaan orang lain hmm. ah ha, itu ya tidak ada kebahagiaan jangan membina istana di atas pusara uh, penderitaan orang lain uh, kita kita rasa macam uh, kita saja nak kita saja nak bolot, ha. kita saja kita nak kongker ha. ataupun kita nak monopoli. Subhanallah, uh, kita tidak akan membina bahagia di atas penderitaan orang orang lain. Saya. Jadi saya tengok uh, sifat ini kenapa saya pilih tajuk ini berkongsi bahagia ni, siti ya. Saya. Sebab kita rasa uh, kesengsaraan, kecelaruan, perpecahan yang sedang berlaku dalam kehidupan kita sekarang ini sama ada dalam keluarga, dalam organisasi atau bahkan dalam masyarakat dan negara sekalipun ialah Kurangnya rasa ingin berkongsi bahagia, Betul. berada di jalan raya kita nak senang sendiri, Bahagi, di, berada di tempat hatta bukan di jalan raya saja siti ya. Ha. Kalau kita berada di raudah sendiri pun di dalam masjid nabawi ada raudah tempat yang begitu makbul doa ya. Uh -huh. Kita ingin berlama-lama di situ ha. ya, tetapi cuba kita kenangkan kalau kita solat di situ lama-lama, kita berdoa di situ lama-lama, ada ribuan orang yang Aduh. sedang menanti untuk bersama kita untuk berada di dalam itu mengapakah apa apa salahnya kalau kita berdoa dan kita minta kepada Allah dengan dengan cepat dan kita berlalu daripada yeah. tempat itu supaya orang lain dapat berkongsi bahagia bersama dengan Allah dalam doanya dan bersama dengan Rasulullah di tempat yang hampir dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam begitu juga kita lihat ketika dalam mengerjakan ibadah-ibadah yang lain subhanallah kita lihat Uh, seolah-olah kita ingin merebut kasih sayang Tuhan dengan mengim meng, uh, dengan meminggirkan kasih sayang manusia tidak hmm. sedangkan kasih sayang daripada Allah kasih sayang daripada Allah itu kita dapat apabila kita memberi kasih sayang kepada manusia lain insyaallah mudah-mudahan uh, kita akan selepas ini kita tidak akan pentingkan diri ya uh, kerana orang yang tidak rela berkongsi ialah orang yang pentingkan diri dan hmm. apabila dia, kita tengok sesungguhnya kenapa orang ni pentingkan diri kaji kaji dalam tak payah jauh-jauh kita fikirkan betul dengan hati yang tulus orang yang pentingkan diri ialah apabila iman kepada Allah dan iman kepada hari akhirat tidak kukuh dan teguh di dalam hatinya Saya. ya kalau orang tu kukuh dengan ke imannya kepada Allah dan hari akhirat insya-Allah dia tidak akan pentingkan diri ya. kerana Allah ta'ala sangat menekankan iman kemudian ukhwah iman dan kasih sayang uh, iman dan mahabbah ya yeah. dan insyaallah mudah-mudahan itulah sedikit sebanyak uh, perbincangan kita pada pagi ini dalam tajuk berkongsi bahagia mudah-mudahan insyaallah dengan berkongsi ilmu ini juga artinya juga kita berkongsi bahagia insyaallah yes. dan kita nak buka peluang kepada para pendengar kalaulah ada sebarang soalan nak ditanyakan tiga platform kami sediakan yang pertama boleh like kami di Facebook ikim.fm talian kita 03 6205 1500 Cara ketiga, melalui sistem SMS anda typekan IKIM, jarakkan soalan anda dan hantar ke 39111. Soalan awal saya Ustaz, kenapa manusia ada rasa tamak dan macam mana nak gikis rasa tamak, rasa kedekut tu yang memungkirkan kita untuk berkongsi bahagia dengan orang lain? Ya, yeah, para ulama' telah menegaskan uh, Siti ya, eh, kenapa manusia terlalu pentingkan diri. Ya. Yeah. Kenapa sifat ananiah ataupun uh, sifat uh, individualistik itu uh, begitu menebal di dalam hati kita? Puncanya seperti mana yang para ulama kata ialah ia uh, dikatakan iman tadi. Ya. Hmm. Uh, jadi kita kadang-kadang iman tu soal yang maknawi ya, satu tidak dapat dilihat dengan mata. Iman hmm. ialah soal keyakinan ya. Eh. Tetapi keyakinan ini ada tandanya. Tandanya ialah kasih sayang ha. dengan manusia ya. Sebab tu dalam Islam Kalau kita lihat kepada Al-Hadis Kalau kita lihat rujuk utama kepada Al-Quran Iman itu sinonim dengan kasih sayang hmm. uh, Cuba hmm. tengok ya Innamal mu'minuna ikhwatun. Sesungguhnya orang yang beriman itu bersaudara Atau ber berkasih sayang hmm. Jadi kalau ada iman adalah kasih sayang yeah. Kemudian Rasulullah SAW juga menegaskan la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsi. Tidak sempurna iman seseorang sehingga dia mengasihi saudaranya seperti dia mengasihi dirinya sendiri. sendiri. Subhanallah, kalaulah seorang itu terlalu cinta pada dirinya dengan memingkirkan cinta kepada orang lain, kasih kepada orang lain, itu tanda imannya kepada Allah dan juga kepada hari akhirat tipis itu ada masalah di sana uh -uh. ya uh, sebab itu uh, kita lihat di dalam Islam apa perkaitan dengan cinta kepada Allah dengan cinta kepada manusia mm. ya subhanallah Allah taala tidak memerlukan apa yang datang daripada makhluk yeah. seluruh makhluk hari ini boikot tak sembah Allah ya tidak berkurang pun mm. kemuliaan Allah tidak uh -huh. kemuliaan seluruh manusia bilion ni semua menyembah Allah tidak bertambah pun kemuliaan Allah kerana Allah tidak menghendaki apa-apa daripada makhluknya, ya? ketaatannya ke ataupun kederhakaan yang makhluk tidak memberi bekas kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Ya. Cuma Allah memerintahkan makhluknya untuk mencintainya melalui kasih sayang kepada manusia, kepada hamba-hambanya yang lain. Sebab itu kita, kita jangan lihat kasih sayang Allah hanya ada di masjid. Ya. Kasih sayang Allah ajunya juga di rumah anak yatim kasih sayang Allah bukan hanya ada uh, dengan mencium Hajarul Aswad yeah. kasih sayang Allah ada pada menyantuni anak-anak yatim orang, orang miskin orang yang memerlukan mm. subhanallah sebab itu kalau kita lihat dalam sejarah saya ingin menceritakan satu je se se uh, sejarah ya yeah. yeah. bagaimana uh, ketika uh, berada di dalam masjid uh, uh, yes, uh, pada itikaf saya dah cerita ni tetapi saya ulang kerana dia berkaitan eh. Ibn Abbas sedang beritikaf beri sepuluh eh uh, Ramadan yang terakhir yang memang dituntut itu su satu sunnah yang besar ya. Uh, ketika dia beritikaf di dalam masjid tu tiba-tiba datang seorang lelaki dari jauh masuk mm -hmm. ke dalam masjid mm -hmm. mukanya sugul mukanya dalam keadaan muram susah hati. Subhanallah Ibnu Abbas walaupun dia beritikaf artinya dia dekat dengan Allah tetapi masih lagi sempat melihat kesusahan orang lain. Jadi dia bertanya kepada lelaki itu, kenapa muka mu muram? Kenapa bersedih? Kata lelaki itu hari ini ialah hari yang menepati janjiku untuk melunasi hutang-hutangku. Hmm. Tetapi aku tak ada apa yang nak lunas. Maksudnya, tak ada harta yeah. untuk membayar balik. Jadi aku malu untuk bertemu dengan orang yang aku berhutang untuk menyatakan keuzuranku. Apakah dia percaya? Apakah dia boleh terima alasanku sedangkan aku sudah berjanji? Apakah kata Ibn Abbas, sudikah engkau kalau aku menjadi penjamin kepadamu untuk bertemu dengan orang itu untuk memberitahu kau akan membayar hutangnya tepat pada masanya di satu yang lain satu hari yang lain maksudnya jadi penjaminlah atau yeah. galang ganti untuk bagi, bagi apa backup uh, uh. Uh, saudara ni maka uh, lelaki tadi sangat berbesar hati Siti ya ibnu abbas ini ahli bait Orang yang sangat mulia Keturunan Rasulullah SAW Bayangkan dia nak menjamin apa ah. Apatah lagi sukalah hati dia Betul yeah. tak? Jadi Ibn Abbas pun berpimpin tangan Dengan lelaki itu Keluar daripada masjid Apabila Ibn Abbas keluar daripada masjid Teman-temannya yang seitikaf tadi Yang sama-sama beritikaf Kata kenapa engkau keluar? sedangkan kalau keluar tu batal lah. itikaf dia ha. betul lah kan tetapi waktu itulah ibnu abbas duduk di tangga ataupun di pekarangan pintu di depan pintu masjid nabawi tu lantas dia menangis dan dia uh, menunjukkan tangannya kepada makam rasulullah sallallahu alaihi wasallam dia kata aku telah dengar daripada mulut orang yang dimakamkan di sebelah ini iaitu rasulullah me menunaikan hajat dan menyelesaikan satu masalah orang Islam lebih bernilai daripada 100 tahun itikaf. Hmm. Cuba bayangkan, itikaf itu dengan Allah. Aha. Ini dengan manusia. Tetapi Rasulullah SAW menegaskan ada amalan-amalan kita yang mana yang mana kita apabila menyelesaikan masalah manusia itu lebih bernilai daripada kita uh, dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Sebab bukan waktu itu nak menunjukkan makhluk lebih besar daripada Allah, ya. tetapi kerana itulah perintah Allah Subhanahu Wa Taala. Ha, jadi kita lihat semua dalam dalam Islam ini kalau kita buat salah dengan Allah, kafarahnya apa? Membebaskan hamba abdi. Kafarahnya nanti apa? Kafarahnya kalau kau langgar ini ini, kena bagi makan anak yatim orang miskin 60 kafarahnya untuk ini semuanya berkaitan dengan ma makhluk oh. uh, jadi di sinilah kita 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 kembali kepada asas dan teras perbincangan kita saya. berkongsilah bahagia kerana orang yang tidak rela berkongsi bahagia hmm. ada masalah pada hati dan imannya saya ya. dan asyifa yang terakhir sempat selak Tadi pun Ustaz dah sebut Tapi saya nak juga raikan Mungkin Ustaz terdetik Nak kongsi dengan lebih, lebih dalam lagi Bila Fatih tanya Kenapa sukarnya Kita ingin berkongsi bahagia Dengan orang lain Kerana kita rasa takut Kita akan kekurangan bahagia itu Bila dikongsikan Ustaz ya. Itulah lagi. yang saya katakan Bahawa hmm. fikiran kita masih dijajah hmm. Hati kita masih ditakluki Oleh syaitan dan hawa hawa nafsu hmm. Saya tak katalah kata Hati Fatihi hmm. Tapi hati kami lah Aha. Hati kita, kita, semua, kita ya. semua Masih lagi begitu Maksudnya Uh, kita tidak memandang minta maaf ya uh, saudara mukmin kita saudara islam kita sebagai satu badan ya yeah. yeah. kita cinta tangan kita mm. ya yeah. kita bagi cincin mm. kita bagi jam kita pakaikan badan kita dengan dengan okay. dengan pakaian cincin dan sebagainya cincin. kalau luka kita cepat ubati yeah. kalau sakit cepat kita cari penawarnya dan sebagainya Mukmin dengan mu'min yang lain orang Islam dengan orang Islam lain, umpama satu badan kata indah, Rasulullah ya yeah. umpama satu badan kita kena merasakan bahawa kesusahan dia ialah kesusahan kita ya yeah. yeah. sebab itu uh, subhanallah kalau kita merasai kesusahan orang lain itu kesusahan kita uh, seperti mana yang Rasulullah sallallahu kata kalau sakit satu anggota badan seluruh anggota badan itu sama-sama uh, berjaga malam artinya sama-sama merasai kesusahan yeah. uh, jadi kita begitulah siti ya yeah. ha -ha. itu pertama sebab kita bukan kita belum iman tu belum meresap betul ke dalam hati kita hmm. sebenarnya itu satu. Yang kedua, silap tanggapan kita yang mengatakan bahagia itu pada sesuatu yang uh, bersifat material. Uh -uh. Saya dah katakan, kalau dia bersifat fizikal dan material, dia akan berkurang. Tetapi bahagia itu sesuatu yang datang daripada hati kita. Uh, daerah hati tu daerah maknawi saya dah katakan tidak ada time and space tidak ada mas jarak masa dan ruang yang membataskannya artinya apabila kita memberi bahagia bahagia tu besar bahagia yeah. yang besar yeah. di sana kita lihat ya yeah. Kalau kita hari ini kita sedikit kita muram hari ini Siti ya eh? uh -uh. kita muram. Kalau nak kirakan contohlah ya uh -huh. eh, hari ini katalah begitulah. Eh? Hari ini perkara yang mengembirakan kita dengan yang mendukacitakan kita lebih banyak perkara yang mendukacitakan kita uh -huh. daripada yang menggembirakan kita. Katalah pada hari ini. Uh -huh. Hari ini eh? yang banyak yang kan yang banyak mendukacitakan banyak yang mendukacitakan. Yang gembira sikit saja. Uh -huh. Subhanallah. Uh -huh. Marilah kita pegang law ini ya ataupun uh, hukum ini hukumnya uh, la in la azidannakum ya uh, kalau kita bersyukur Allah akan tambah yeah. jadi bersyukurlah dengan kegembiraan yang sedikit supaya Allah memberi kegembiraan yang banyak mm cara kita bersyukur dengan kegembiraan sedikit ni macam mana? Ah. Tiga lah cara dia. Satu dengan kata alhamdulillah, ya. Yeah? Walaupun aku susah hati, aku masih sihat hari hmm. ini. Ah, Contoh, ah, kita bersyukur dengan ah. mulut, ya. Eh? Yang kedua, kita merasakan nikmat yang sedikit itu datang daripada Allah. Kalau nikmat yang sedikit itu datang daripada Allah, Yang Maha Besar Eh kita akan rasa besar nikmat tu Ya yeah. ah, Sebab Kalau Dia bukan soal nikmat itu Tetapi kepada pemberi nikmat Sebab tu jangan lihat nikmat Tapi lihat pemberi nikmat Jadi kalau nikmat yang sedikit pun Tapi kata kita lihat Daripada pem pem pemberi nikmat yang maha besar Kita rasakan nikmat yang sedikit tu besar Ya yeah. Betul Yang ketiga uh -huh. Syukur dengan tindakan Syukur dengan tindakan ialah Menggunakan nikmat yang sedikit itu Ke arah yang Allah Taala redha mm. Contoh kita gembira sikit tu hari mm -hmm. ni Haa ah, yang duka cita banyak yang gembiranya sedikit je mari kita berkongsi kegembiraan dengan orang lain bila kita berkongsi kegembiraan hmm. maka hukum tadi berlaku la azidannakum ha maka bila kita bersyukur dengan sedikit Allah bagi kegembiraan yang banyak Saya. sebab tu kadang-kadang Siti dalam hidup ni puncanya yes. kita nak bahagia kita nak tenang kita nak senang kita nak ceria dan sebagainya tak ceria-ceria juga tak tenang-tenang juga kenapa kita memikirkan nikmat yang tiada bukan kita memikirkan nikmat yang ada okay. ya ah, itulah kita, sebab itu kita memikirkan kita melihat nikmat yang ada dan nikmat yang ada tu ayuh kita syukuri dengan berkongsi mm -hmm. dan insyaallah nikmat tu akan bertambah dan waktu itu insyaallah kegembiraan akan datang pada kita juga insyaallah cuba kita bila kita cuba kita senyum pada orang walaupun hati kita tertoreh luka orang kata bila kita senyum subhanallah sikit sebanyak eh, senyum itu akan uh, melantun balik kepada kita dan Allah akan campakkan dan mengubat hati kita yang insyaallah. Saya saya tak puas kata kata ustaz. Saya yeah. nak tanya apa kesimpulannya walaupun tadi dah layak yeah. beri sikit kesimpulan. Yeah. Nak lagi daripada ustaz. Ya yeah, subhan subhanallah ya. Yeah. Masya-Allah. Mudah-mudahan dengan uh, kita berkongsi pada pagi ini berkongsi ilmu uh, kita cuba tanamkan betul-betul selepas ini ya. Yeah. Kita tengok pada realiti kehidupan kita. Cuba berfikir pada setiap hari apabila kita bangun tidur, apa yang aku boleh kongsikan dengan orang lain? Yeah. Apakah aku boleh kongsikan uh, wangku

tenagaku, fikiranku dan apa saja. Saya. Hidup ini satu perkongsian. Betul. Eh, kerana dengan perkongsian kita akan saling lengkap melengkapi. Hidup bukan satu persaingan atau pertandingan. Yeah. Kerana persaingan dan pertandingan hanya akan melelahkan kita. Betul. Tetapi perkongsian akan memberi sesuatu yang cerah dan indah dalam hidup kita insya-Allah. Baik, seperti ya. satu anugerah adanya Ustaz Farum Maju di dunia ini. Terima kasih yang banyak sama dikongsi yang sikit sama dibagi ustaz ya. InsyaAllah. Dan saya suka nak raikan kata-kata daripada Din Belantara. Sebagai pengakhiran kita. Yeah. Jadilah mereka yang merasa bahagia. Melihat insan lain gembira. Dan merasa duka. Melihat insan lain sensara. Allah Moga Allah, Allah, Allah rahmati Allah. kita. InsyaAllah. Amin ya Allah. Amin ya Allah. Terima kasih Ustaz. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.